Kenapa bintang berkilau? Bukan kenapa? Kemana? Kemana dah tak nampak? Bukan lagu tu memang kenapa jangan dituku-tuku. Lagu tu dah lama. Kemana? Kau ikut pula kenapa? Kemana? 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 Kenapa lah? Cik, ya. Hari ni tengah cerita pasal parut lah. Pasal parut ni mesti ada kisah sebalik cerita. Ada. Dulu kan budak-budak main basikal. Betul-betul. Kan? Budak-budak ni kerja main wheelie. Kawan pakcik sudah kenakan pakcik lah. Kenapa? Bila apa kan kita macam kena sentap. Baik, dia sudah longgarkan handle pakcik. Alamak. Dia sudah longgarkan. Dia luskan handle pakcik. Jadi masa pakcik up tu, sop. Kosong je. Pakcik memang tak sadar. Sebab bila dah terangkat tu, pakcik ingatkan tayang air. Rupanya tayang kat bawah lagi. Rupanya pakcik dah atas. Start jalan lah. Terlentang belakang. Terlentang ke belakang. Jadi bila up tu macam, ni up ni. Tapi asal rasa macam berair je belakang ni. Sudah lama lah kepala. Lama. Rancak nampak cerita. Sudah cerita macam itu Parut lah kepala. Jadi parut lah. Dapatlah jahitan. Belakang ni. Semua tengok ni. Tengok ni. Masih, semua ingatkan rambut kan. Semua jahit ni. Betul. Alamak. Mereka ada cakap, pakcik tocang yang rambut. Tak. Jahit semua ni. Maknanya memang agak tragis lah kejadian. Tragis lah. Itu kadang-kadang budak-budak kalau nak bergurau berpada-pada. Betul. Bahaya lah pakcik. Cik, saya beli cerita pakcik ni. Ya. Ini bukan main-main. Ayah main je lah. Wheelie tu tanggal handle. Mana main-main tak boleh. Okey, Cik. Terima kasih banyak. Sama-sama. Tak maulah wheelie-wheelie lagi. Awak best sekali elok.